Pemerintah akan menimbangkan saranan-saranan oleh para pemain industri untuk menetapkan had pada pengeluaran bahan kimia berbahaya dalam produk binaan dan perabot rumah. Menteri Kemampanan dan Sekitaran Grace Fu berkata demikian semasa pelancaran garis panduan untuk meningkatkan mutu udara di dalam kawasan tertutup. Majlis Industri Perabot Singapura menyatakan pendidikan awam adalah penting. Garis panduan terbaru itu termasuk memastikan syarikat-syarikat mematuhi piawai tempatan bagi mutu udara yang baik serta mendapatkan pentauliahan. Antara saranan-saranan yang diusulkan oleh perikatan itu juga termasuk memberi ganjaran kepada syarikat-syarikat yang menggunakan bahan alternatif yang lebih selamat. Selain itu, syarikat-syarikat digalak supaya menyerahkan laporan mengenai hasil ujian bagi produk-produk yang digunakan Walaupun langkah-langkah itu akan memastikan mutu udara yang lebih bersih, Cik Fu berkata pemerintah perlu meneliti tahap pengeluaran bahan kimia yang dianggap sebagai berbahaya dan pihak-pihak yang perlu dikawal selia. Pusat-pusat vaksinasi di Singapura dijangka menyaksikan permintaan kukuh bagi suntikan vaksin COVID-19 menjelang perayaan Tahun Baru Cina. Ini sedang semua individu yang layak dari setiap golongan usia kini dibenarkan untuk mendapatkan suntikan vaksin dan dos penggalak di mana-mana pusat vaksinasi tanpa membuat janji temu. Buat masa ini, pusat-pusat vaksinasi masih belum menyaksikan peningkatan pada jumlah orang yang datang untuk mendapatkan suntikan vaksin. Namun ia sudah menambah tenaga kerjanya dan bekalan vaksin bagi memenuhi sebarang peningkatan terutama sekali pada hujung minggu. Pusat Ujian dan Vaksinasi Bersama JTVC Ang Mo Kio memberikan sekitar seribu suntikan vaksin setiap hari. Sekitar satu daripada setiap sepuluh individu yang datang hari ini tidak membuat janji temu. 15% daripada mereka berusia di bawah 50 tahun. Pengendali JTVC itu menjangkakan lebih ramai individu akan datang untuk mendapatkan suntikan dos penggalak kedua. Pusat itu bersedia menyediakan khidmat kepada sehingga 3,000 orang setiap hari. Lebih banyak syarikat tempatan membuat pembayaran tepat pada masanya. Perangkaan terkini yang dikeluarkan Biro Kredit Komersil Singapura menunjukkan kebanyakan syarikat itu adalah dari sektor runcit, binaan dan perkhidmatan. Syarikat-syarikat lain bagaimanapun masih menghadapi keadaan mencabar. Pembayaran dibuat dengan agak perlahan sepanjang tiga tahun lalu. Namun data yang dikumpulkan pada suku keempat tahun lalu menunjukkan keadaan semakin bertambah baik. Dengan lebih banyak syarikat membuat pembayaran tepat pada masanya. Sektor runcit, perkhidmatan dan binaan mendahului pemulihan tersebut. Syarikat-syarikat yang paling terjejas teru adalah mereka dalam sektor penghilangan dan burung. Walaupun perniagaan sudah disambung semula dan tempahan diterima, namun mereka tidak dibayar dengan tepat pada masanya. Malah lebih sepertiga daripada pembayaran dilakukan dengan lewat sedang para pelanggannya masih pulih daripada kesan pandemik COVID-19. Syarikat binaan EC Builders didenda 170,000 dolar atas kesilapan yang menyebabkan seorang pekerjanya cedera parah dalam naas di sebuah tapak binaan. Pekerja itu mengalami kecederaan serius pada bahagian otaknya. Menurut Kementerian Tenaga Manusia MOM, EC Builders tidak mematuhi langkah-langkah keselamatan asas serta piawai keselamatan. Insiden tersebut berlaku pada Ogos 2019 apabila pekerja binaan berkenaan Ali Muhammad Sohag ditugaskan untuk memeriksa dan mengetatkan tali keselamatan di tapak binaan. Tali keselamatan itu digunakan sebagai sebahagian daripada sistem perlindungan daripada jatuh. Ali berjalan di atas palang-palang besi yang diletakkan di atas sebuah struktur. Namun, dia tidak memakai tali yang dihubungkan pada tali berkenaan. Malangnya, Ali terjatuh daripada ketinggian 12 meter. Menurut MOM, EC Builders gagal untuk memastikan Ali telah menjalani latihan yang relevan dan diselia dengan baik. Anugerah The Pin sanjuran Media Corp kembali buat kali kedua tahun ini untuk mengiktiraf daya kreatif para pencipta kandungan video tempatan. Tahun ini 10 kategori anugerah akan dipersembahkan termasuk video bukan fiksyen terbaik serta video paling inovatif perlu bersengkang mata melakukan penggambaran pada waktu malam dan melakukan segalanya sendiri dalam kumpulan empat orang. Ini semata-mata untuk menghasilkan siri video cerita hantu yang sejauh ini sudah berlanjutan sehingga tiga musim. Usaha ini ternyata membuahkan hasil buat kumpulan Urban Extreme Monkeys selepas menerima anugerah video paling popular bagi acara anugerah sulung The Pinwheels tahun lalu. Mereka antaranya menerima trofi serta ganjaran wang $5,000 dari IMDA. Uh, Anugerah itu ibarat satu suntikan semangat kepada UXM yang kini semakin berkubar-kubar untuk menghasilkan video-video yang lebih bermutu. So, setiap kali kita upload video, uh, video itu kena ada highest quality. And this higher, highest quality I'm not only talking about what visual atau audio nampak macam bagus. Tapi cara um, scripting, cara orang lakonan saya nak orang bila tengok kita punya video tu tengok macam this is not from YouTube this is from what something bigger you know so um, you example kita akan uh, kembangkan diri kita to churn out more videos lah The Pinwheels Anjuran Media Corp diharap akan menjadi wadah yang mengiktiraf bakat para pencipta kandungan tempatan dan untuk meletakkan nama Singapura di persada dunia. Dalam pada itu, bidang penciptaan kandungan digital tempatan digalak untuk mencipta lebih banyak peluang kerjasama pada masa depan. The Singaporean content creator scene is a bit polarized. So, you have the big content creators that all tend to work together, and some of the smaller ones that work together, but there is no link between the two. So, uh, we would like to see more of that to make better ideas, more creative ideas across the content that is produced here in different languages, in different environments, in different cultures. Para pencipta kandungan diundang untuk mencalonkan karya YouTube mereka selewat-lewatnya 15 Januari ini. Calon-calon akhir Anugerah The Pinwheels akan diumumkan pada Februari ini dan para pemenang akan diumumkan dalam sebuah majlis penyampaian anugerah pada Mac nanti.